Kami ani kita kikir ni. Heya! Tidak kanggulah. Kenapa ni? Kenapa korakkan? Ni ni kenapa ni kita? Nalai adi kalah, tidak kita. Korakkan leh ni jumpa orangnya dah. Ayo! Ni ni tata lah, ada korang tu macam? Tala mah, atro leda, order lu untuk aje. Ni ni korak leh ni dek. Ni ada orang macam ni biru na dek. Ni nak kekaran deh, ni mereka orang tu kandi leh. Yang de pasport itu tadi mana yang nak lihat? Aduh, aduh, saya. Nikiri, nikiri mana? Karang motor lepas orang ke? Abang nikiri ya? Angkatnya nale? Abang de bawa aje sendu berum. Sirsi India belas lahara baru ini pergi rasa mana? Pergi. Okay, ini dengan anda. Ido, ido anda mana ji? Ingat dok. Adi tadi alara berat eh. Adi tu sambil dia ni katakan ni ambil katakan ni ambil. Awar tu. Katakanlah. Ini kita ni percaya orang. Ah, orang. Enne tol pi jangan nak kena dah. Enne dah le. Poli. Awak ni kan. Ba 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 ba. Ada. Orang ni. Orang ni. Poli. Hulu. Ba ba ba. Ada. Polis ni apa harga beri? Polis orang mana strong ati kanam? Nama mana terbeli kanam tu? Ninggal ingin apa hal orang dah kini ini kali le concentration kali le? Yeni kiri kali finish itu mana ada tu gusti practice ian? Ah, anginnya windu iru kunu kunu da bac. Kunu kunu kena cerita kali lelada. Di kaharam sallle? Confusion akal le. Enna enna apa dijam? Merapair. Ayat payar money poin. Payar money kalau tidak cingnya macam mana? Jadi adik sahre. In nomine patris et filii et spiritus. Wallahata thala vedana. Yanu nu kadakatte. Nikada. Endana idu? Ey eli eli. Eli ellada idu pudiya. Surya kiridam veenudan. Angere pada tali, mana tali, madura naranya tali. Kena kena. Pada tali, mana tali, madura naranya tali. Itu mulai itu baca kita rayam, rayam. Kena. Orang patut rupiah itu, macam apa? Kalau kita boleh.